Tanah bencah atau wetlands Tiu Terengganu kini dibangunkan dengan pelbagai projek untuk kemudahan nelayan dan pelancong. Antaranya termasuk projek membina jeti baharu dan mendalamkan muara Sungai Tiu untuk kemudahan nelayan dan bot pelancong keluar masuk. Selain itu, pusat penyelidikan turut dibina manakala kedai lama berhampiran muara sungai akan diroboh dan diganti dengan pusat perniagaan serta bangunan restoran yang baharu. Memikirkan inilah masanya untuk membaik pulih dan kita sebahagiannya kita rasakan ini perlu diroboh dan diganti. Itu saja, mana tidak melibatkan kerugian kepada pihak yang berkenaan. Jika kita tidak membantu demikian, masalah yang kita nak bangunkan itu tidak akan berjaya. Datuk Muhammad Jidi merasmikan bengkel program pembangunan lestari Tiu Wetland, Kluster Teknologi dan Inovasi Anjuran Yayasan Diraja Sultan Mizan YDSM di Kuala Terengganu. Wetland Tiu kaya dengan keindahan alam semula jadi serta memiliki kelainan flora dan fauna yang jarang ditemui di lokasi lain. Buat permulaan, kawasan seluas 400 hektar sebahagian daripada 1,350 hektar taman negeri itu digazetkan bagi memulihara ekosistem dan biodiversiti.